Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Cara mohon VPN hasil tapi tiada akaun bank? Macam mana nak pohon? Mungkin ramai yang nak tahu macam mana ya. Baiklah, berikut adalah soalan yang telah dijawab oleh Siti, pegawai khidmat pelanggan MyGCC, Malaysian Government Call Center. Kebanyakan orang keliru dengan status kelayakan mereka sama ada dapat atau tidak bantuan prihatin nasional. Ramai yang tahu, semasa mengisi atau mengemaskini maklumat untuk penerimaan bantuan, pasti akan disertakan nombor akaun bank untuk memudahkan urusan kita. Melalui nombor akaun bank ini juga, wang bantuan akan terus masuk ke bank kita. Persoalannya, bagaimana pula jika seseorang itu tiada akaun bank? Persoalan ini telah dijawab oleh Siti, pegawai khidmat pelanggan MyGCC yang sangat setia membantu kita. Menurut Johari, kawan kepada suami Mak Cikia, beliau merupakan seorang yang tidak mempunyai akaun bank untuk disertakan semasa membuat permohonan bantuan prihatin nasional. Tetapi beliau difahamkan dalam FAQ Lembaga Hasil Dalam Negeri pada poin nombor 5, kaedah pembayaran, jika tiada akaun, bayaran akan dibuat melalui kaunter di Bank Simpanan Nasional. Jadi beliau keliru sama ada memang benar begitu ataupun perlu disertakan juga akaun bank semasa permohonan. Siti memang tidak menafikan FAQ Lembaga Hasil Dalam Negeri ada menyatakan jika tiada akaun bank, pembayaran akan dibuat secara tunai terus kepada penerima di kaunter BSN. Walau bagaimanapun, Siti mencadangkan anda yang mempunyai masalah ini untuk terus menghubungi Lembaga Hasil Dalam Negeri di talian 1-800-882-747 atau 03-891-11000 atau mesej di Facebook Lembaga Hasil Dalam Negeri di Facebook LHDN. Anda boleh buat rujukan terus ke pihak Lembaga Hasil Dalam Negeri untuk mendapatkan maklumat yang lebih jelas dan tepat bagi masalah ini. Selamat memohon. Terima kasih.